Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua pendengar. Hari ini tim kami akan menceritakan tajuk yang bernama Warisan Tamadun Barat di Malaysia. Budaya amat penting kepada setiap individu dan masyarakat kerana cara hidup mereka dilambangkan oleh budaya yang mereka amalkan. Kamus Pelajar Terbitan Khas KBSM 2007 telah menyatakan budaya sebagai kemajuan jasmani dan rohani manusia serta juga kemajuan fikirannya menerusi latihan dan pengalaman serta peradaban. Budaya terdiri daripada empat iaitu politik, sosial, kesenian dan ekonomi. Tamadun Barat di Malaysia dari segi ekonomi. Terdapat lima poin. Yang pertama sistem mata wang kertas diperkenalkan. Poin yang kedua sistem ekonomi secara kapitalis berasaskan riba. Poin yang ketiga sistem ekonomi secara sosialis. Poin yang keempat sistem ekonomi campuran dan poin yang kelima dasar pecah dan perintah diperkenalkan. Sistem mata wang kertas. Mata wang Melayu berasaskan emas dan perak ditukar menjadi kertas sistem ini menyebabkan sistem ekonomi dunia dikuasai oleh barat. <tuh> Poin yang seterusnya, sistem ekonomi secara kapitalis. Sistem ini berasaskan riba. Sistem ini merupakan sistem berhutang dalam perniagaan, memberikan tekanan keuangan kepada orang lain. Sistem ini menghapuskan norma-norma Islami dalam masyarakat Melayu. Poin yang ketiga ialah sistem ekonomi secara sosialis. Sistem ini menekankan pemilikan harta adalah hak negara. Semua faktor produksi dan sumber pendapatan menjadi milik negara. Dasar kesamaan ekonomi tentukan hak individu dalam suatu bidang ekonomi. Undang-undang buruh menguasai segala peraturan aktiviti produksi bagi mencapai tujuan sistem kesamaan ekonomi sosialis. Poin yang keempat ialah sistem ekonomi campuran. Sistem ini merupakan satu sistem ekonomi hasil campuran di antara sistem kapitalis dan sistem sosialis. Kerajaan, pihak persendirian dan pihak, pihak swasta bekerjasama membentuk pasaran yang adil. Kerajaan sebagai pentadbir manakala pihak swasta dibenarkan terlibat dalam kegiatan perniagaan. Dan poin yang terakhir ialah dasar pecah dan perintah. Kemasukan China dan India menyebabkan penduduk tanah Melayu diperintah dengan dasar ini. Kaum Cina ditempatkan di kawasan perlombongan manakala kaum India ditempatkan di kawasan estate. Kaum Melayu pula ditempatkan di kawasan kampung. Sistem dasar ini menyebabkan jurang ekonomi menjadi sangat luas dan ketara perbezaannya. Antara kesan aspek politik ialah sistem pemerintahan beraja atau sistem feudal telah digantikan dengan sistem demokrasi. Yang kedua ialah hak kuasa beraja telah dihadkan. Ketiga, pemilihan pemimpin dilaksanakan berdasarkan pandangan, sokongan dan aspirasi rakyat terhadap calon yang difikirkan layak. Yang terakhir merupakan Malaysia diketuai oleh YDPA yang dipilih berdasarkan sistem giliran daripada 9 Sultan Negeri Melayu untuk berkhidmat selama 5 tahun. Antara kesan pengaruh barat di Malaysia dari aspek politik ialah yang pertama merupakan sistem demokrasi diperkenalkan. Tanah Melayu mengamalkan sistem feudal ataupun pemerintahan beraja. Namun apabila barat datang ke Tanah Melayu sistem demokrasi mula diperkenalkan. Terdapat beberapa jenis demokrasi yang dilaksanakan di Malaysia. Antaranya ialah demokrasi berparlimen, demokrasi terpimpin, demokrasi protetor, demokrasi liberal dan lain-lain. Namun, demokrasi berparlimen hanya diamalkan di bawah pentadbiran raja sahaja. Hal ini telah menyebabkan kuasa sultan atau raja telah dihadkan. Disebabkan ini juga YDPA hanya memegang kuasa sistem perundangan, ketenteraan, agama Islam, pentadbiran, kehakiman dan lain-lain. Yang seterusnya ialah pemilihan pemimpin. Pemilihan pemimpin dilakukan berdasarkan pandangan, sokongan dan aspirasi rakyat terhadap calon yang difikirkan layak untuk dijadikan sebagai pemimpin. Oleh itu, pilihan raya telah diadakan. Aspek yang seterusnya bagi warisan barat di Malaysia ialah aspek sosial. Yang pertama iaitu pemikiran terbuka masyarakat Melayu hal ini kerana masyarakat Melayu pada zaman dahulu mengamalkan kepercayaan terhadap perkara-perkara yang digelar pantang larang petua dan lain-lain masyarakat Melayu juga menganggap pantang larang ini wajib dipatuhi dan akan mengakibatkan kesan yang tidak diingini oleh seseorang sekiranya melanggar pantang larang itu. Yang kedua iaitu keruntuhan ahlak. Hal ini juga kerana masyarakat Malaysia yang berbilang kaum telah dididik atau diajar untuk menjadi insan yang bertingkah laku baik, berakhlak dan bermoral melalui agama pendidikan sekolah dan sebagainya. Sejak kecil contohnya menjaga tutur kata dan bertingkah laku sopan iaitu menghormati ibu bapa dan guru-guru dalam bertutur kata. Oleh itu pengaruh barat dalam aspek ini sangat bertentangan kerana masyarakat barat tidak menghormati ibu bapa dan guru-guru kerana sering bertutur kata dalam bahasa yang tidak sopan. Yang ketiga iaitu penggunaan dui bahasa. Seperti yang kita tahu, kuasa barat dalam dunia sangatlah besar. Hal ini menyebabkan masyarakat Malaysia perlu menggunakan bahasa barat untuk berurusan dalam ekonomi politik di peringkat antarabangsa. Justeru penggunaan duit bahasa akan berkurangan serta pengaruh barat makin meningkat. Yang keempat iaitu media sosial. Hal ini kerana penggunaan media sosial seperti Facebook, WhatsApp, Instagram, YouTube dan Twitter sangat tinggi di Malaysia. Oleh itu, kuasa media sosial di dunia ini dipegang juga oleh barat namun terdapat pelbagai maklumat dan info-info yang disebarkan oleh menyebabkan info tersebut negatif dan positif yang akan diterima bulat oleh masyarakat Malaysia. Seterusnya, saya akan menceritakan kesan aspek sosial. Yang pertama ialah pemikiran terbuka masyarakat Melayu seperti kepercayaan pantang larang yang wajib dipatuhi sudah mula berubah sejak kedatangan barat yang menganggap perkara tersebut adalah karut. Yang kedua, barat cuba menggantikan institusi kekeluargaan dan antara alternatif yang dicadangkan ialah berkesedudukan tanpa nikah seperti pasangan sejenis dan sebagainya. Yang ketiga ialah kemerosotan nilai-nilai kekeluargaan dalam kalangan generasi muda penyalahgunaan bahan terkawal seperti dadah dan lain-lain seterusnya media sosial digunakan untuk menyebarkan maklumat palsu akhir sekali penggunaan peribahasa pada zaman dahulu sudah mula dilupakan pengaruh kesenian barat juga boleh dilihat dari dua aspek iaitu aspek seni bina dan persembahan muzik. Sesetengah reka bentuk binaan bangunan-bangunan yang terdapat di tempat kita ini juga adalah sebagai bukti pengaruh barat terhadap kita. Binaan bersenikan kebaratan boleh dilihat pada bangunan-bangunan baharu yang dibina dengan berkonsepkan kemodenan. Antara kesan aspek kesinian adalah pengaruh black metal ini bersendikan kepada pemujaan syaitan dan diasaskan di barat yang terkenal dengan muzik berentak keras serta liriknya kasar, menjerit dan tidak jelas sebutannya. Ia juga mendatangkan kesan buruk kepada imej tradisi dan seni tradisional juga mula dipinggirkan. Reka bentuk bangunan adalah moden selepas dikenalkan oleh orang barat Lembaga penapisan filem harus menapiskan filem-filem barat yang mempunyai unsur negatif untuk mengekalkan budaya ketimuran Malaysia. Dengan ini dapat mengelakkan remaja dari terpengaruh dengan sifat negatif yang terdapat di filem tersebut. Walau bagaimanapun, filem-filem barat yang mendorong kepada nilai-nilai pengajaran dan pendidikan harus digalakkan.